Okey, kita settle training sekarang. Sekarang kita nak pergi main. Ha? Bila ada yang boleh main ni? Korang tak? Korang lah. Minatnya macam best sikit. Bukan sebab apa? Sebab dia pegang pistol. Tengok, kita tengok tak skill dia. Smoke launcher. Eh, macam tak best eh. Buat apa? Jahat sikit. Dahlah. Oh, kena ni lah. Okay. Kita tunggu. Eh. Satu. Tarak kill. No data. No data. Oh. Dah masuk. Sekarang pilih ke? Aku mana? I'm selecting. Okay. Semper fire die. Okay, tadi kena pilih orang. Sorry bro, aku orang baru ah. Kill dah 30 ah. Introducing your champion. Eh, berapa lama dah nak? Bila nak start dah? Stay on me. I'm the jump master. Okay. Good, I'm the jump master. Macam nak jump? Tangle spotted. Oh, e-launch. What the heck? Mana tim aku? Ah, sudah mana? Oh, tak ada senjata ke? Tak ada senjata ke? Alamak. Tolong. Bro. Where's everyone? Hello. Oh, tu memang aku, Alamak, jauh lah. Aku togel kat senjata ni. Oh, ni nampak. Okay, apa tadi training kata? Buka ni. So, aku tek. Oh, shit. Oh, ni sniper eh? Buat mana? Tastes like victory. Kita nak buat G. Itu bom. Lari. Aku pening ni. Holy shit. Enemy inside. Tombok tekan. Tekan and run. Eh, ini window eh. Setting video screen play. Dah. Biar aku dengar suara baik. Taking fire. Putting lead down range. Reloading. Mana dia? Lari ya? Reloading. Down the target.
Buru habis. Tolong, tolong. Apa ni? Hostile right here. Okay. Hostile right there. Hostile, my marker. We're spread out a lot. Watch your paths on the map. Eh, barang cuma dalam kotak je ke? Allah, tak boleh keluar. Ni pengaruh ni lah, pengaruh. Apa ni? Ambil je. Jangan tanya, ambil je. Guys, guys, guys. Hello, hello, hello. New kill leader, Azar Thorn. 35, ring ain't close. Reloaded. Reloaded. Ini datang apa ni? Longbow. Oh, ni nama dia Longbow. R1, R301. Sumpah, tak tahu benda aku nak buat ni. Oh, ada barang. Listen up, boy jumping. Grenade. Pistol, pistol. Ada je barang kat atas lantai. Ni senyata, ni pelaku ni. Yeay, ada peluru. Yes, sir. Yes, sir. Shooting. Reloading. Ni macam nak naik, boleh lencat dah. Reloading. Oh, tangga. Enemy down. Dah kena rogol lah rumah ni. Map shows we're spread out a lot. Come on, bro. I'm taking shots. Ini apa benda? Tekan tap je keluar apa? Care package. Ni ring eh? Putih ni ring kot. Okay, kita kiri kat ni. Hello bro, hello bro. Mic on, mic on. Can you hear me? Boleh dengar tak? Hello, hello, hello. Tiba pun. Tak ada suara. Boleh pula tadi habis buru kan. Setting a portal. Ya faham ni, terbakar. The Shattered Forest. Shattered. I set the portal. Oh, siapa tak ada shield ni? Sip baju sikit. Heavy round. Apa? Tak pakai heavy machine gun. Apa? Shield cell. Shield gun. Nak apa shield gun? Use syringe number 4. Use syringe. Give my shield a recharge. Holy fuck! Holy fuck! Holy heck. Menjala. Oh shit. Ambar naik. Come on. Yelah. Tahu lah ni. Ambil. Ini apa ni? Ada barang ke? Ring's not close. Hustle up. Patching myself up. Ada pun. Hello gang. What's up?
How to use medic? Q, Hostile right here. Tahu kau apa tu kan? Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ni ada 18 peluru ke? Zack artillery eh. Mana tunnel? Healing up. Eyes are open though. Recharging my shields. Yep, macam nak pakai. One minute, rings nearby. Oh no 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 no, ring close again. Move it, move it, move it, move it, move it, move it, move it. Holy shit. Holy fuck! Not too far. Recharge and master. Give me a sec. Okay, itu guna dia, recharge shield. Where is it? Oh fuck. That was close. Ah, inilah dia, kau tak tahu button kan.